Menjadi kapal liman itu ada orang berbagai-bagai kaum. Kenapa? Karena kita ni orang Islam, kita bertolak ansur. Kita tidak boleh perkauman. Dan Nabi bagi amaran, barang siapa menyakiti zimmi. Siapa dia zimmi? Orang yang bukan mengucap dua kalimah syahadah. Bahasa mudah, kafir. Tapi Nabi beri amaran, barang siapa menyakiti zimmi, akulah musuhnya. Nabi bagi warning. Maka bukan jangan senang-senang kalau orang tu tidak Islam, kita nak pergi apa-apakan dia, nak menzalimi dia. Tak boleh. Rasulullah dah berpesan. Bukan saja Nabi tak mengaku umat perkauman, tapi juga barang siapa menyakiti, mengapa-apakan zimmi, kata Nabi, begalang ganti. Akulah musuhnya. Dan barang siapa menjadikan aku musuhnya, nescaya aku tewaskannya di akhirat. Keras amaran Rasulullah. Dan inilah yang menjadikan kita orang Islam ini orang yang bertoleransi, orang yang bersikap sederhana, orang yang boleh coexist, duduk dengan orang lain. Maka jadilah Malaysia seperti mana negara kita pada hari ini. Jadi kalau orang tanya saya, bagaimana nama asal pun tanah Melayu? Tanah Melayu itu tak boleh dinafikan. Bumi ini dulu namanya Tanah Melayu. Kalau dulu-dulu lagi, ini adalah Nusantara. Sebab itu ada istilah tanah air. Apa dia tanah air? Di Nusantara itu ada pulau-pulau dan ada bumi. Asalnya dia serumpun. Dan dia menjadi orang yang berlayar daripada satu tempat ke satu tempat. Orang Bugis daripada Sulawesi, orang Minang daripada Palembang, ya, ada orang-orang Melayu daripada Pulau Bintan, orang Jawa daripada Majapahit dan sebagainya. Dulu macam satu negara, Kerajaan Sriwijaya dan Kerajaan Majapahit, itu dulu satu kerajaan. Kemudian apa terjadi? Untuk di semenanjung tanah Melayu ini, kena cari siapa Melayu, mana nak cari Melayu betul-betul? Ya? Cek-cek Zahid Ahmad Zahid bin Hamidi. Bila cek-cek, Melayu ke? Tak. Siapa dia? Jawa. Betul tak? Dato' Zahid Sri mengaku dia asal Jawa. Tengok pula Said Hamid bin Albar, Said Hamid bin Said Jaafar Albar, pergi cek dia, Melayu ke? Tidak. Apa dia? Yaman. Saya buat pula Hishamuddin bin Tun Hussein, Tun Hussein bin Dato' On, cek-cek, Melayu ke? Tak. Apa dia? Turki. Tengok pula sebelah Johor sana. Tengok-tengok apa dia? Bugis. Mendeling. Tengok pula kat Kelantan macam saya. Tatani. Dah, mana satu Melayu? Orang kampung ni pun kalau cek-cek. Nah, bang. Tengok orang ni kaya macam mama. Minang. Eh? Ada yang Minang, ada yang Mendeling, ada yang macam-macam. Tapi dalam tarif negara kita, semua sekali dikira Melayu atas dasar apa? Atas dasar apa? Jawa dikira Melayu. Mendeling dikira Melayu. Bugis dikira Melayu. Mamak dikira Melayu. Malbari dikira Melayu. Mu'alaf pun masuk Melayu. Sebab apa? Kerana agama. Ini indahnya kita. Bila terbentuk negara, orang yang datang awal sikit tu, tak kira lah daripada dia datang daripada Jawa ke, datang daripada Sulawesi, Bugis ke, dia datang daripada Pagar Ruyung ke, dia datang daripada Palembang ke, dia datang daripada Fatani ke, dan dia jadi orang yang asal kerajaan dulu merintah, maka orang tu dikira Melayu kerana agama.
Orang Melayu yang tidak Islam mengikut pentafsiran perlembagaan, Melayu yang tidak Islam tidak Melayu. Tafsiran Melayu itu disekalikan dengan anutan agama. Oleh kerana kita Islam lah, maka kita terima pula kaum-kaum lain. Jadilah kita ini majmuk. Jadi di mana resis? Tajuk saya cakap ni nak ulas tentang orang kata bila UMNO baik dengan PAS nak jadi Taliban. Bila UMNO baik dengan PAS, UMNO merintah kita ni nak jadi perkawaman. Tak mungkin. Kecuali kita orang yang meninggalkan agama. Selagi kita Islam, selagi kita berpegang pada Islam, kita tidak boleh menjadi orang resis. Kita mesti menjadi pemimpin kepada semua. Kita mesti bersedia untuk melindungi orang Cina, orang India, orang Kadazan, orang Iban, orang Dusun, orang Dayak. Dan itulah Malaysia di bawah pemerintahan UMNO dan Barisan Nasional selama ini. Yang baru datang ni nak belagak, nak tiru je. Yang duk menentang konsep bumi putera bukan bumi putera ni siapa? Yang bakal sentimen perkawaman sehingga berlaku 13 Mei itu siapa? Yang sebelum pilihan raya Mahudi pun bercakap tentang perkawaman itu siapa? Yang buat parti politik hanya bawa satu kaum saja siapa? Baru sehari dua ni dia bergabung. Tu pun dia istihar bergabung tu sebab apa? Nak guna Mahathir sebagai kuda. Betulan kuda tua yang kuat. Kalau ikut bahasa yang mereka cakap itu, tak sanggup kita dengar. Seolah-olah Mahathir itu hanya alat. Bukan kerana percaya pada pimpinannya. Bukan kerana setuju pada dasarnya. Sebab itu sekarang ni Dr. Mahathir kepanasan mentadbir kerajaan. Sebab orang di bawahnya tidak percaya pada pegangan dan prinsip yang Mahathir bawa. Masing-masing nak buat cara masing-masing. Terutama sekali DAP. Dan kita tidak berasa heran. Buka perlembagaan DAP. Dia dah tulis. Dia perjuangkan sekularisme. Kita orang Islam tak boleh perjuangkan sekularisme. Sebab kita tak boleh jual sekularisme. Dan kita bubuh Islam itu menjadi tugas kerajaan. Islam agama bagi persekutuan. Artinya apa makna? Kalau Islam menjadi agama bagi negara, wang negara boleh digunakan untuk membangunkan Islam. Itu artinya. Kalau semua agama ni tak ditulis dalam perlembagaan, maka memang kena serupa je. Tapi untuk Islam dan negara kita, boleh lantik qadi, boleh lantik mufti, Islam boleh diajar di sekolah kerajaan, boleh ambil duit kerajaan buat masjid, boleh ambil duit kerajaan buat surau. Semuanya boleh. Kenapa? Kerana Islam itu bukan hanya agama bagi orang Islam. Dia agama bagi persekutuan. Siapa kata perlembagaan tulis begitu? Bukan kita nak sengaja-sengaja begitu. Itu persetujuan. Tapi agama lain bebas. Nak buat kuil bebas. Nak buat gereja bebas. Nak sembahyang cara mereka bebas. Inilah Malaysia yang kita bina. Jadi tuan-tuan dan kakak sekalian, bila datang pilihan raya rantau ni, saya nak beritahu sikit pada kakak di Siliau ni. Ini adalah soal maruah. Soal maruah. Kerana kita baru saja menghadapi pilihan raya. Dan rakyat dengan penuh kejujuran, penuh harapan. Rakyat tahu mereka banyak terhutang budi dengan jasa-jasa ditinggalkan oleh UMNO dan Barisan Nasional. Cikgu-cikgu sekolah dia tahu dasar pelajaran yang UMNO bina lah menjadikan dia cikgu-cikgu. Pegawai tentera askar Melayu diraja, dia tahu perjuangan UMNO lah mewujudkan polis diraja dan askar Melayu diraja. Mereka tahu. Anggota KEMAS tahu. UMNO lah yang mewujudkan KEMAS. Pegawai FELDA, pegawai FAKRA, nurse di klinik, doktor. Dulunya orang Melayu tak pandai nak jadi peguam. Orang Melayu tak ada nak jadi doktor. Orang Melayu tak ada nak jadi arkitek. Dibuka MARA berbilion, dua bilion setahun MARA belanja. Hantar anak-anak orang Islam, orang Melayu. Bapa pengayuh beca, anak doktor. Bapa peminta sedekah pun ada, anak jadi arkitek. Bapa penanam padi, pesawah. Anak menjadi jurutera engineer. Berapa ramai termasuk dalam kampung ini?
Moi que tahu. Tapi tiba-tiba datang bila raya lepas, orang kata, kalau pangkah pakai tak harapan, naik kereta tol tak payah bayar. Oh tuan-tuan, benda paling sedap dalam dunia ni makan free. Maka marahlah pada kerajaan pimpinan Najib. Kenapa tak dihapuskan tol? Najib mengadakan tol, Najib menaikkan tol. Tuan-tuan, zaman Najib satu jalan tol pun tak buat. Semua tol-tol di zaman saya jadi menteri dan Dr. Mahathir Perdana Menteri. Semua jalan tol penswastaan lebuh raya dibuat zaman Dr. Mahathir. Kemudian sign kontrak tak kurang daripada 30 tahun. Mahathir baru berhenti tahun berapa? Tahun 2000. Ini baru tahun 2000. 18 baru 18 tahun. Tol dia ada dekat 20 tahun lagi ke depan. Bukan zaman Najib tol ni, zaman Mahathir. Dah disain dalam tu tol ni. Tiap-tiap 3 tahun kena naik tol. Siapa yang setuju? Juga Dr. Mahathir. Tapi orang kampung tak faham. Dia kata tol ni adalah kerana zaman Najib. Ini zaman PN. BN itu barang naik. Tiba-tiba ada orang datang naik pakata harapan tol tak payah bayar. Tuan-tuan, mengundi sekali dalam 5 tahun pangkah je lah sebab tol ni kena bayar tiap-tiap hari. Apalah susah sangat, pangkahlah sekali 5 tahun tukar nak merasa tol free.